Meroyan selalunya disamakan dengan kemurungan selepas kelahiran postpartum depression. Akan tetapi dalam kefahaman masyarakat sebenarnya bukanlah terhad kepada kemurungan, bahkan termasuk juga psikosis, obsesif kompulsif dan keresahan. Meroyan boleh didalangi beberapa bentuk berbeza, kemurungan, keresahan, obsesif kompulsif dan psikosis. Walaupun Meroyan mencejaskan hampir satu juta wanita setiap tahun, ramai wanita mengalaminya berasa keseorangan. Sokongan ahli keluarga dan pasangan serta bantuan pakar ialah jalan terbaik daripada dibelenggu masalah mental. Namun tidak menolak kemungkinan lelaki juga boleh meroyan. Menurut kajian yang dilakukan oleh laman sesawang antarabangsa, punca ini berlaku sama seperti wanita perubahan paras turun naik hormon yang akan menyebabkan gangguan emosi. Lelaki akan mengalami masalah ini jika hormon testosteron menurun manakala hormon estrogen, prolaktin dan kortisol meningkat. Diskusi bersama pakar merungkai daya kognitif sehingga memberi kesan buruk dari akar umpi. Baik, kembali listeners kami di Malaysia hari ini uh, kita nak kongsikan uh, berkaitan dengan itulah meroyan ya dalam hmm. kata yang sangat sinonim kepada rakyat Malaysia <laughs> terutamanya kepada pasangan yang berkahwin baru dikurniakan anak yeah. dan juga mungkin menghadapi beberapa situasi lah isu-isu apabila selepas kelahiran tersebut mm -hmm. dan inilah langkahnya dan juga pemahamannya yang ingin kita ambil untuk pemahaman kita bersama. Okey, untuk hari ini kita nak berbincang topik berkenaan penyakit meroyan ataupun postpartum depression ini bersama right. dengan tetamu istimewa kita. Ini dia Dr. Hajah Nazrila Hairin Nasir, pakar perubatan keluarga, training sub kepakaran mental health in primary primary care, Jabatan Psychiatry Hospital Tuan Kujak Fas Remban, Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih Dr. bersama kami. Selamat ya. Selamat pagi. Selamat, Selamat Assalamualaikum. pagi. Mm -hmm. Assalamualaikum. Kabarnya meredah jam tu nak datang kat sini. <laughs> terima kasih terima banyak. Terima kasih sangat. Doktor, tadi ada sedikit uh, penerangan yang mungkin uh, penerangan secara ringkas kepada Doktor. Meroyan itu sendiri. Macam mana kita nak oh, faham, okay. Doktor? Okey, mm. baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, saya mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa sirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqaw qawli. Okay, terima kasih atas jemputan uh, dan salam sejahtera semua. Okay, meroyan tu um, memang uh, Masyarakat kita lazim guna perkataan meroyan kan? Okey, okay, dalam saya tengok dekat kamus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi mm -hmm. keempat mm -hmm. menyatakan uh, yang uh, meroyan ni adalah uh, gangguan emosi. Okey, gangguan emosi selepas bersalin yeah. uh, yang menyebabkan ibu tu murung, tapi dalam kamus tu dicakap ibu tu murung dan ganas. So nanti saya akan beri penerangan ya tak semestinya dia ganas. Hmm, Okey. Okay. Hmm. Uh -huh. Dan uh, dari segi perubatan pula, uh -huh. uh, terma yang lebih tepat adalah postnatal depression. Okay. Postnatal depression ni um, adalah uh, kemurungan yang dialami oleh uh, ibu yang mengandung. Mm -hmm. Okey, uh, ibu yang uh, uh, telah bersalin. Okey. Dia dah bersalin yeah. uh, dalam tempoh 4 minggu. Hmm. selalunya pasal itu okay. itu post uh, patung depression tetapi hmm. uh, ada terma yang lebih terkini hmm. dalam dunia perubatan psychiatry hmm. di mana um, okey 50% daripada mereka yang menghadapi atau mengalami postpartum depression ni hmm. sebenarnya mereka dah alami lagi awal Uh, waktu mengandung lagi dah dekat yes sebelum bersalin, yes, okay. sebelum bersalin uh, waktu mengandung lagi orang dah mengalami kemurungan uh, jadi uh, terma yang terkini adalah perinatal depression maksudnya okay. ini merangkumi ibu-ibu uh, yang uh, mengandung dapat kemurungan okay. dan juga ibu-ibu yang dah bersalin sehingga empat minggu selepas bersalin hmm. tu. okey. Okay. Ah, okay. Okey, hmm. kalau kalau kita lihat dalam fasa um, hamil itu kan, kalau selalunya kita tahu selepas bersalin, hmm. tapi kalau dalam fasa hamil ni, apakah yang memungkinkan atau faktor yang menyebabkan situasi ni boleh berlaku kepada seorang ibu? Okey, banyak banyak faktor sebenarnya. Okey, ini kita panggil sebagai transisi hidup. Ya, yeah. transisi hmm. hidup. Mungkin um, okey, daripada bujang tiba-tiba dah masuk kepada alam perkahwinan okay. kan uh, daripada tak ada uh, tak ada anak ya yeah, uh, sama-sama ada uh, suami isteri uh, yeah. okey tiba-tiba ada anak ada anak anak yeah. kecil kan uh, yeah. sebelum ni tanggungjawab pada dirinya sendiri hmm. saja tiba-tiba kena bertanggungjawab untuk orang lain ah hmm. uh, untuk apalagi bayi yang kecil hmm. uh, jadi um, transisi daripada transisi hidup uh, hmm. daripada tak bekerja kepada bekerja hmm. stres juga kan hmm. jadi ini uh, antara faktor, faktor lah yang boleh mencetuskan okay. uh, hmm. perasaan kemurungan right. tu okey okay. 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 doktor um, menarik ni sebab apabila berlaku mungkin postpartum ataupun mungkin meroyan inilah kan uh, yang turut terkesan mungkin adalah orang sekeliling melihat grup kari ini hmm. yang, yang pertama pastilah kepada yang terkena meroyan itu tapi mungkin ada langkah yang boleh diambil oleh orang sekeliling dalam memastikan bahawa perkara ini boleh ditangani. Mm -mm. Support sistem itu juga penting. Okay. Macam mana tu? tu? Okey, macam ni Hanif. Uh, nanti saya akan terangkan apa yang orang sekeliling hmm. uh, dapat lakukan untuk bantu okay. uh, ibu tersebut. Okay. Tetapi sebelum mereka boleh membantu, hmm. dia orang perlu kenal pasti, hmm. perlu tahu dan peka, eh ada masalah. Okay. Uh, hmm. kalau orang tak tahu ada masalah macam mana nak membantu betul, kan? Okey. Okay. So saya terangkan dahulu mm -hmm. uh, apa dia tanda-tanda uh, tanda-tanda mm. okey uh, seseorang itu mengalami uh, kemurungan okay. ya mm. sewaktu mengandung atau sewaktu selepas bersalin baik okey antara tanda-tandanya mm -hmm. alright ialah berasa sedih berasa sedih tu bukan setakat sedih sejam, dua jam lepas tu dah okey. Mm -mm, mm -mm. uh, sedih tapi bila tengok video TikTok ke, tengok Netflix apa, dah gelak-gelak, dah okey. Ah bising-bising dengan keluarga, dah okey, dah tak. Itu Ini bukan. sedih nok. Okay, okay. uh, kalau sedih yang macam ah uh, sekejap-sekejap tu mm -hmm. lepas tu dah okey, okay. itu kita uh, lazim dengar sebagai baby blues. Okay, Mungkin oh. dia sedih. Hmm. Uh, ibu yang eh? baru uh, tidak berpanjangan. Okay. Uh, hmm. tak sampai seminggu pun. Hmm. Lepas tu dah okey dah. Okay. Uh, ramai wanita yang mengalami baby blues hmm. tetapi itu bukan postpartum uh, depression, bukan perinatal depression. Okey. Hmm. So uh, taklifan sedih ni adalah uh, perasaan sedih hmm. uh, dan mood uh, yang rendah. Hmm. Okay, Dan tanda-tanda uh, gejala yang saya nak ceritakan semua ni hmm. perlu hadir hampir-hampir sepanjang hari okey dan untuk kebanyakan hari. Okey. Okey untuk hmm. 14 hari maksudnya 2 minggu. Hmm. Okey. So maksudnya benda tu macam makin serius hmm. dan tidak pergi pun. Hmm. Okey. Berpanjangan. Berpanjangan. So satu ialah rasa sedih. Okay. Uh, mood rendah. Okay. Yang kedua ialah hilang minat hilang minat dah tak ada rasa happy dah mm. uh, macam dulu apa uh, suami balik bawa hadiah ke apa ke uh, dia happy dia boleh rasa happy mm. bersimbang-simbang, mm. atau bagi makan favorite dia letaklah makan favorite ke nah. apa ke dia mm. akan rasa happy kan mm. tapi tak ada rasa happy mm. okey so ini hilang minat dan tak gembira okey mm. okey yang ketiga adalah uh, perubahan selera makan mm. Okay. Hmm, so sebelum tu uh, mungkin uh, makan seperti biasa hmm. tapi dia hilang selera. Hmm. So letak makanan macam mana pun depan dia dia tak nak makan. Hmm. Ataupun perubahan selera di mana selera itu bertambah. Ya. Yeah? Dia macam comfort eating. Pernah dengar term comfort eating tak? Dia macam makan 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 makan. Hmm. Itu pun mungkin tanda kemurungan juga. Salah satu tandanya. Hmm, salah satu tanda. Oh, Okey. Yes, oh, uh. hmm. ke, uh, ke uh, keempat adalah uh, masalah tidur. Okey okay. Bayi tidur ke Bayi tak tidur ke Dia tetap tak boleh nak tidur Hmm Uh, okay. So mungkin uh, susah nak lelap ataupun terbangun-terbangun bila dah terbangun tidur tu dah tak boleh tidur balik. Okay so ini uh, antara tandanya lah. Doktor uh, maaf yes. kalau saya menyampuk. Uh, bagaimana pula daripada situasi kan um, tadi kita dah sentuh dah bila seorang wanita ni dia mengalami transisi perubahan dalam hidupnya kan. Tapi uh, perubahan fizikalnya. Ya betul. Bagaimana pula? Adakah itu juga boleh menjadi salah satu tanda? Ya boleh menjadi salah satu faktor. Sebab baru bersalin kan hmm. sakit. Lepas tu perut dulu tegang dah hmm. jadi uh, tidak tegang lagi yeah, okey yeah. mungkin uh, bergantung kepada orang kata uh, uh, proses bersalin tu yeah. um, kalau andai katalah terkoyak banyak mm. macam banyak jahitan yeah. okey so banyak benda yang dia kena hadapi yeah. uh, on top of baby itu sendiri. Okay. Uh, hmm. yang perlukan perhatian dia, hmm. nak you know, uh, menangis dan sebagainya. So hmm. yes, itu antara faktor-faktor dia lah. Yeah. Hmm. Lagi satu ialah kalau ada pertegangan eh, hmm. uh, antara hubungan suami isteri. Uh, antara pasangan, okay. okay. kalau ketengahkan uh, selalu bergaduh, right. um, kalau uh, lepas tangan, dari dari pihak a uh, uh, kaum bapa hmm. suami tu hmm. uh, jadi dia kena buat semua sendiri hmm. okey hmm. uh, ataupun uh, setengah tu ada campuran daripada keluarga campur tangan keluarga. Ah, uh, so hmm. ini antara Banyak semua lah, um, ibu mertuaku. Sorry, <laughs> klise tapi you know um, ada juga salah juga. satu sebab yeah. ataupun daripada ibu sendiri kita tak hmm. tahu. Okey, so um, uh, itu faktornya berbeza bezalah antara satu sama lain. Hmm. Okey, saya pergi balik pada tanda-tanda tanda, uh, ah, semua ah, ada beberapa, sama -sama ada lantuk. beberapa. Okey, uh, antaranya juga adalah perasaan uh, diri itu tidak berharga worthless, rasa tak ada harga harga diri. Hmm. Okey, uh, rasa macam bersalah tak bersebab. Okay. Uh, tanpa sebab. Hmm. Dia rasa guilty. Tak hmm. bukan salah hmm. dia pun guilty juga. Yeah. Hmm. Eh abang balik lambat, oh saya pula punya salah. Ah hmm. uh, so hmm. dia rasa macam guilty guilty, okey. Uh, lagi satu ialah dia tak dapat nak fokus. Hmm. Uh, ini ni penting dia tak dapat nak fokus, tak dapat nak uh, berfikir. Hmm. So dia tak dapat nak beri perhatian kepada bayi dia. Hmm sebab banyak sangat uh, orang kata dia bergelut dengan uh, pergelutan emosi, emosi dan dunia dalaman hmm. dia sendiri okey okay. uh, lagi satu ialah kalau dia menangis tanpa sebab hmm. Hmm. Um, ini antara tanda-tandanya dan uh, lagi uh, khusus bagi uh, wanita yang baru bersalin ni hmm. uh, dia tak ada rasa bonding tau dengan baby, baby. Hmm. dia rasa resah bila fikir pasal baby kalau dekat dengan baby pun dia rasa macam tak selesa hmm. okey ini hmm. antara satu-satu uh, tanda pada masa yang sama dia rasa macam dia ibu yang tidak baik. Okay. Aa, dia ibu hmm. yang tidak baik ataupun dia ada rasa takut yang sebenarnya dia akan mencederakan bayi itu. Hmm. Uh, ataupun dicederakan diri sendiri. Okay. Ah uh, okay? hmm. so itu antara tanda-tandanya. Hmm. Dan ahli keluarga dan suami oh. nak kena peka benda ni. Okay. Hmm, hmm. sebab hmm. dia Pasti. kena uh, sebab antara tanda-tanda ini, -tanda kita dapat tahu uh, dia bukannya hanya pemikiran atau emosi saja yang tu hmm. macam kita susah nak nampak hmm. tapi dia akan membawa kepada perubahan tingkah laku. Hmm tingkah okay. laku itu yang penting hmm. yang kita boleh nampak. Uh, dia tak nak makan uh. Uh, salah satu tanda yang saya uh, tak beritahu tadi ialah pergerakan okay. kalau uh. orang tu sangat-sangat murung uh -huh. um, jalan pun macam slow je Uh, pergerakan dia slow down. Malas-malas. Uh, hmm. bukan nak kata malas tapi dia, dia, dia bukan malas-malas macam itulah jalan kan Jalan slow. slow bukan yeah. malas tapi sebab dia macam banyak bebanan ba kan dalaman yeah. tu mm. yang dia fikir so macam pergerakan pun dia jadi slow. Mm. Uh, ataupun dia rasa macam dia tak tahan dengan emosi dia. Mm. Pergerakan tu jadi macam terlalu banyak. ah mm. uh, tanpa hala tuju. Macam jalan ke sini, jalan ke sana, buka pintu ni, tutup pintu tu. Macam Ah, jadi perkara resah-resah. Ya? Mm -hmm. ah, jadi perkara ni ah, ahli keluarga dan suami ah, dapat tengok. Okay. Okay. Ah. apa yang ahli okay. keluarga dan suami boleh lakukan ni doktor mm -hmm. bila, bila dah dapat, kita, kita nak bantu dia. Kan? Mm -hmm. okey. apa yang dapat lakukan tu saya nak bahagikan kepada dua. okey. Okay. Okay. satu ialah apa ibu tu sendiri boleh buat. okey. Okay. dan apa ahli keluarga suami boleh buat. Mm -hmm. okey. jadi kalau ibu ya ibu kita uh, kalau boleh peka dan prihatin kepada perasaan diri sendiri. Alright, right. pemikiran diri sendiri. Okay. Kalau kita sendiri rasa eh saya ni mm, macam kenapa eh down je, mm -hmm. uh, menangis je, kenapa fikiran saya runcing sangat, saya tak boleh nak fokus. So kalau dia peka pada diri dia sendiri, mm -hmm. dia boleh tahu eh ada something wrong lah mm -hmm. dengan mm -hmm. diri mm -hmm. ni. Yeah. Okey. Jadi kalau dia tahu uh, uh, dia peka, prihatin dengan perasaan sendiri, dia boleh Beritahu seseorang sama ada beritahu suami, mm -hmm. beritahu uh, dia punya ahli keluarga okay? ataupun uh, reach out kepada petugas kesihatan. Okay? Uh, siapa yang ada pergi ke klinik kesihatan, mm -hmm. dia ada nurse jururawat atau jururawat masyarakat yang akan melawat rumah dia Betul. ataupun yang menjaga dia waktu dia mengandung. Mm -hmm. so, sebenarnya boleh beritahu. Yeah, nurse, Konsei, ya nurse uh, ataupun petugas kesihatan dekat kalau andai kata dia pergi kat swasta yeah. hmm. dia boleh bagi tahu juga okey kita sendiri yang mencari bantuan, bantuan. Uh, so okay. itu peka. Mm -hmm. Lagi satu yang kita boleh buat ialah kita boleh saring diri sendiri. Okay. Semua orang ada handphone kan? Mm -hmm. Aa, semua orang ada smartphone kan? So boleh type mm -hmm. uh, uh, penama PHQ 9. Right. Nanti dipaparkan uh, PHQ 9 uh, versi Melayu ataupun yang seperti yang uh, di screen tertera. adalah tertera ialah mentari. mentari.moh.gov.my mm -hmm. uh, mm -hmm. dan dia ada dekat situ ujian PHQ 9. Kita klik je kat situ, dia ada dua bahasa, okay. bahasa Melayu ada bahasa Inggeris ada. So uh, orang tu boleh isi isi isi, lepas tu dia auto kalkulat. Yeah. Lepas tu dia boleh cakap, okay anda ada kemurungan uh, yang uh, ringan, anda ada kemurungan yang moderate, anda ada kemurungan yang orang kata uh, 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 berat. Uh, jadi dengan maklumat tu anda boleh pergi kepada uh, petugas kesihatan dah doktor pakar hmm. ah, hmm. okey bagi tahu jururawat anyone hmm. ya yeah, daripada uh, perubatan hmm. itu satu okey itu adalah Ibu tu sendiri. Okey, okay. ini sendiri, ya? ini kita panggil memperkasakan Dari. wanita tu sendiri. Okey. Jadi sekarang ni apa pula dengan bagaimana pula dengan suami dan ahli, ahli keluarga? keluarga. Okey. So suami dengan ahli keluarga ni nombor satu dia kena kenal pasti dulu. Hmm. Eh kenapa buat Isteri saya ni dah hmm. macam yes, lain hmm. je ni. Ini yeah. eh, dah nampak lain je ni. Yeah. Okey. So bila dah dapat tahu uh, antara tanda-tanda gejala -tanda yang saya dah sebutkan tadi, hmm. jadi dia boleh mengambil uh, tindakan lah. Mm. Okey, tindakan keduanya adalah bercakap dan mendengar, right. bukan right. hanya bercakap. Tapi mendengar. Hmm. ya. Setengah orang dia nak tanya tapi dia tak nak dengar. Hmm. Aa, dia nak orang tu dia je yang cakap. Aa, <tid> <tid> orang tu cakap tapi saya sedih. Oh tak, tak, tak. Aw, awak kena buat macam ni. Terudah... Hmm. Jadi pendengar yang setia. Yes. So kena hmm. jadi pendengar yang baik. Okey. So antara uh, saya nak bagi tips lah soalan-soalan. Uh, yang kaum bapa uh, dan ahli keluarga boleh tanya. Ialah boleh cakap macam yang apa yang anda fikirkan sekarang mm -hmm. ya uh, okey ataupun uh, apa yang anda risaukan alright mm -hmm. uh, anda kelihatan sedih okey uh, bagaimana uh, saya boleh bantu anda yeah, nak share tak mm -hmm. kenapa mm -hmm. you mm -hmm. uh, nampak uh, nampak sedih. sedih boleh okay. share tak saya mm -hmm. nak dengar okey okey so bila macam tu uh, ibu tu lebih nak beritahulah ah mm -hmm. uh, okey uh, lagi satu ialah sokongan praktikal Okay. sokongan praktikal. Uh -huh. Okey. Okay. Uh, kawan kaum-kaum bapa uh, uh, tolonglah sedikit uh, okey ringankan beban. Alright dengan mm. uh, ibu tu mm. di rumah okey. Mm. Sama ada anda boleh buat benda-benda simple macam kerja-kerja uh, rumah mm. selesaikan selesaikan sikit mm. supaya ibu mm. tu Ringan, tak kusut, eh? eh isteri tu tak kusut ataupun uh, panggil cleaner, anda uh, tak payah nak ataupun order Grab makanan, tak payahlah dia nak ni macam mana kan? Okey. Yeah. Uh, uh, dan juga ani uh, boleh bantu untuk menjaga bayi itu hmm. buat seketika Tak okay. apa, sejam dua jam pun jadilah hmm. asalkan ibu tu dapat masa sejam dua jam tu untuk tidur untuk rehat yeah. untuk recharge yeah. okay lagi satu ialah bila anda kata dah habis pantang Alright. okay um ahli keluarga atau suami hmm. boleh menjaga bayi itu hmm. bagi uh, peluang untuk ibu tu keluar okay. keluar daripada rumah hmm. keluar daripada zangkar kan lah, me time me time hmm. me time sangat penting hmm. uh, you release the stress tiba-tiba ada -tiba, uh, keluar tu rasa macam Oh, dah tak terkungkung sangat hmm. so when you you have to have me time macam contoh kapal terbang kan uh, okay. kalau kecemasan mas turun dulu kan okay. so mas tu anda kena letak mask oksigen pada diri sendiri sebelum siapa anda dulu? letak pada Orang tanggungan lali. anda hmm. kan okay. so you have to have me time take hmm. care of yourself first lah hmm. okey tapi tak boleh buat kalau uh, tak ada siapa yang jaga bayi okay. Okay. support sistem so pendapatan. Support lah. system itu yeah. penting. Okay. Mm. Yes. Doktor kita juga nak tahu dalam yeah. masa yang singkat ini sedikitlah kan nasihat doktor kepada mereka di luar sana. Golongan yeah. ibu itu sendiri uh, dan juga ahli keluarga. Bagaimana untuk pastikan agar situasi postpartum ini tidak berlaku sebaik sahaja ibu tu hamil dan juga melahirkan bayi. Okey, baik. Um terima kasih. Okey. So nasihat yang pertama ya yang saya nak beri adalah um self awareness tu. Mm kepada ibu tu sendiri, kepada wanita hmm. tu sendiri. Uh, jika anda peka dengan dunia dalaman anda, right. lebih senang untuk uh, anda beritahu kepada orang lain, hey, I need help. Saya hmm. perlukan bantuan. Hmm. Ya, yeah? uh, kalau kalau kita tak beritahu, orang pun nak bantu pun uh, tidak tahu. Ah hmm. uh, susah kan? Okey. itu yeah. satu. Yang kedua adalah bagi suami atau pasangan atau ahli keluarga uh, uh, jadilah pendengar yang baik berilah sokongan tanpa macam tanpa memberi judgement. Okay. Tanpa uh, memberi kata yin awak ni a uh, apa uh, lemahlah mm -hmm. jangan cakap macam tu. Jangan yeah. cakap kita tak boleh nak men memberi orang kata, uh, uh, kata, -kata negatif, hukum hukum eh? lah kepada mm -hmm. orang kan. Yeah. Yeah. Okey so uh, beri sokongan, mm -hmm. prihatin a uh, and uh, tolong dia, bantu dia. Yeah. Okey. Mm -hmm. Dan ketiga yang saya nak beritahu ibu-ibu di luar sana 30 hingga 50% peratus kes-kes yang kemurungan ni waktu okay. mengandung dan bersalin ni uh -huh. akan berulang semula okey akan berulang yeah. semula uh, bagi kandungan yang akan datang betul uh -huh. so yang penting adalah perancang keluarga. Okay. Gunakan perancang keluarga. Penting penting. Uh, jarakkan kehamilan. Hmm. Yeah. Stabilkan keadaan di rumah. Kalau rumah tangga perlu distabilkan, stabilkan dulu. Yeah. Kalau keuangan perlu distabilkan, stabilkan dulu. Uh -huh. yeah. Okey, so jarakkan kehamilan right. ya. Uh, okay. boleh dapatkan perancang keluarga dekat klinik kesihatan yeah. yang terdekat atau mana-mana right. fasiliti kesihatan. Betul. Dapatkan nasihatlah ya, itu yang pentinglah. Betul. Hmm. Yang last sekali saya okay. nak nasihatkan. Okey, secara okay. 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 Okay, okay. Baik. Ya, last sekali saya nak nasihatkan adalah uh, konsep bio psycho, social, spiritual. Okay. spiritual jangan lupa spiritual mm. yang uh, uh, amalan spiritual ni i, boleh ikut uh, agama dan norma-norma budaya masing-masing okey mm. um, mm. boleh uh, amalkan okay. uh, uh, selalu okey kita minta pada Tuhan yeah. tapi yang ni saya nak paparkan adalah sebab saya uh, agama, beragama Islam jadi saya nak paparkan doa ni mm. nak share dengan semua orang mm. yang uh, uh, sangat berguna ya doa ini adalah bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min al-hammi wal hazan wal 'ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dala'i daini wa ghalabati rijal. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari resah, duka dan kesedihan, ya, kelemahan dan kemalasan, kebakilan dan sifat pengecut. Okay. Dia adalah yang panjat Tapi maksudnya ya. doa tu kita minta ya. kepada Allah untuk lindung, ya. lindung kita daripada resah dan tetesa gelisah dan, lah. dan murung dan murung okey banyak sebenarnya yang kita belajar pada hari ini dan oh. saya percaya ini pengalaman yang Uh, sangat berguna kepada semua orang dan mm -hmm. juga tips perkongsian sangat baik kepada doktor. Doktor, terima kasih banyak-banyak. Uh, doktor Hajah Nazrila Hairi Nasi, uh, secara ringkasnya dari Hospital Tunku Jaafar Remban lah ya. Uh, mm -hmm. Juga daripada Kementerian Kesihatan Malaysia bersama kita. Sebab bagi saya lah mudah lah eh. Yeah. Uh, memerlukan dua orang untuk berkahwin kan. Dan juga untuk menguruskan perkara-perkara yeah. -perkara sebegini pun memerlukan dua-duanya mm -hmm. sekali. Uh, jadi support sistem penting yang melahirkan pun penting. Segala-galanya pun penting juga untuk memastikan bahawa tiada apa-apa simptom royan kan. Setuju. Hmm. Kita, kita nak berehat seketika kembali hmm. lagi bersama kami.